Tumpah. Kenapa tu pasal lapan tak boleh naik? Jatuh ah. Dia macam nak pemasak. Kita tunggu orang buat baik, kita tunggu yang jahat. Kita fokus terlampau kepada yang sumpah saya pakai lagi. So problem, then so katakan berikan ini. Ini belum kau yang buat nak. Boleh sudah wang? Nah. Kau mesti mau masak sedap-sedap. Okay, wang. Okay, ini sudah minggu, wang. Tangan tak boleh letak belakang dulu, wang. Masuk dengan kotak dan tarik. Berapa? Duduk. Ini macam boleh. Ya, bila itu. Jangan yang position badan tak betul kau buat paksa dia. Itu. Kau mesti mau ikut. Ya, because, I don't know, 70% empty. Okay, come. Okay, call team. Call team. Kita minum tea, lepas tu pulang. Ambil gambar sekumpulan kita. Ada yang pura. I help you to take. Tengok sini. I love star.